Hai guys, hari ni kita ada satu kereta yang sangat-sangat ditakuti oleh kebanyakan sports car Japan. Dan kereta ni merupakan salah satu kereta yang menjadi igawan mamat kereta satu dunia, iaitu tak lain tak bukan Mercedes AMG A45S. Wow. So guys, ini adalah Mercedes AMG A45S. Yang mana kereta ni kalau korang tahu, korang memang tak sangka dia punya output, dia punya power sangat-sangat tinggi. Dan saya boleh katakan tak banyak sebenarnya sports car daripada Japan, even daripada Jerman tu sendiri, yang boleh compete dengan Mercedes AMG A45S ni. Dan saya boleh kategorikan kereta ni sebagai salah satu serious killer, pembunuh kepada semua sports car. Wow. So tanpa membuang masa, jom saya ceritakan serba detail tentang Mercedes AMG A45S. So, let's go. Biar jalan berliku, takkan ku perlahankan laju, biar kabur mataku. So guys, ini adalah Mercedes A-Class AMG A45S. Ha, actually A-Class ni dia ada banyak kategori . Starting daripada A180 pun pernah ada, dan kemudian dia A200, A250, kemudian atas dia starting AMG, half AMG adalah A35 dan kemudian A45 dan A45S. So ini adalah A-Class yang paling powerful sekali. Dan actually ini adalah generasi kedua untuk Mercedes A-Class ni, yang mana sebelum ni A-Class dia ada generasi yang lebih popular sebelum ni. Ini adalah generasi yang terbaru. Dan kalau korang tengok daripada segi bahagian hadapan dia, memang berbeza daripada segi dia punya trim, dia punya bumper bahagian hadapan ni, especially grill. Kalau korang nak bezakan di antara A-Class yang biasa dengan AMG ni, AMG A45S ni, dia ada grill yang berbentuk gigi, tajam-tajam macam gini. Dia nampak lebih agresif. Dan kemudian daripada segi dia punya bumper depan, dia punya skirting. Dan benda yang paling mudah sekali kalau kita nak tahu perbezaan dia antara AMG ataupun normal, kalau orang convert kan, adalah daripada segi dia punya braking system. Kalau korang tengok kat sini, dia punya braking system dia sangat-sangat besar daripada AMG. Dan yang mana kereta ni didatangkan dengan tayar Michelin Pilot Sport 4, saiz 245-35 dan R19, saiz depan dan belakang 19 inci sport rim. Dan ini adalah design common untuk Mercedes yang mana dia menggunakan 5 twin spoke. Dan daripada segi bahagian belakang pula, bumper bahagian bawah ni, itu adalah perbezaan di antara A35 dengan A45S ni. A45S ni dia lebih labuh lagi, dia ada bahagian gigi bahagian dekat bawah sini. Dan last sekali adalah dia punya rear spoiler. The rear spoiler dia lebih besar. Okey, daripada segi dalaman kereta ni, once korang masuk je dalam kereta ni, immediately korang akan terasakan, wow, ini adalah satu kereta yang sangat-sangat premium. Dan presentation dia bagi saya proper, cantik. Dan yang paling unik sekali untuk A-Class ni adalah dia punya panel, instrument panel meter dekat sini. Ha, dia dah combinekan sekali di antara infotainment ni dengan dia punya meter cluster. Wow. Dan kebiasaannya semua kereta lain pasti dia ada cover dekat atas instrument panel meter ni kan, untuk mengelakkan silau. Tapi yang ini tak ada. Dia just screen, fully touchscreen kat sini. Sini tak ada. Sini tak ada touchscreen. Oops. Dan kalau kita fikirkan, kalau waktu panas dekat Malaysia ni kan, waktu lighting harsh mesti silau. Tapi so far yang saya bawa tak ada. Kereta ni dia punya instrument panel meter ni memang tak silau lah. Kita boleh nampak dengan jelas walaupun waktu siang yang silau. Dan yang keduanya adalah daripada segi dia punya steering. Wow, sangat-sangat cantik. Ini adalah steering AMG yang mana dia lepek bahagian bawah sini. Dan dia ada pula macam Alcantara So supaya kita grip waktu kita driving. Dia bukan saja lepek bahagian bawah, tapi dia lepih bahagian tepi sisi sini. Dan ada macam button special kat bawah ni, macam screen tapi dia bukan touch screen. Ya, ini adalah untuk driving mode bawah sini. Dan bahagian button kat steering ni, korang akan nampak satu button macam ala-ala BlackBerry punya touch center button tu kan. Ha, ni mengingatkan saya BlackBerry zaman dulu. Wow. Dan satu lagi, bila korang tengok kat bahagian tengah-tengah ni, korang memang takkan jumpa gear selector langsung. Tak ada gear selector kereta ni. Yang mana kalau korang nak navigate, gear dia adalah
dekat bahagian biasanya wiper ataupun lampu bahagian sebelah kanan ni. Mercedes memang daripada dulu dia dah menggunakan gear selector dekat bahagian tangan sebelah kanan ni. Yang mana kalau korang nak pergi ke D, tolak je bawah macam wiper, macam signal, ataupun R atas. Kalau nak P, tekan aja macam itu. Signal, macam biasa, signal dengan wiper sebelah kiri sini. And then kalau korang tengok dekat bahagian door trim ni, korang akan nampak button macam berbentuk seat ni. Ini adalah button to electric seat, seat adjustment. Sama ada korang nak sandar ke, nak tolak ke bawah, atas, seating position. Dan kereta ni didatangkan dengan telescopic steering adjustment. Macam biasalah. Dekat bahagian tengah-tengah ni, dia ada compartment, dua cup holder. Dan dekat bahagian tengah-tengah ni juga, dia ada multimedia controller dia. Tapi bukan berbentuk scroll macam BMW. Tapi ini adalah berbentuk touchpad. Agak sensitif juga, agak okey. Korang boleh main kiri, kanan. And then kalau korang nak enter, just tekan aja button ni. Dia akan enter. Ada button back, ada button home. Dan kemudian bahagian tepi sini ada bahagian volume button, navigation. Dia ada individual button dia sendiri untuk kita pergi ke setting-setting yang tertentu lah. Kemudian ada armrest. Armrest dia ada compartment bahagian ni dalam. Dan ada dua USB port dekat bahagian dalam ni. Dan dia punya seat. Seat dia bukan saja seat bag, dia didatangkan dengan warna merah. Ala-ala Iris Active gitu. Ya, seat bag belakang pun warna merah. So, empat seat bag berwarna merah. Dan seat dia didatangkan dengan bucket seat . Design dia cantik dan bahagian belakang ni agak keras plastik. Dia tak ada poket bahagian belakang ni. Dan seat dia pun boleh adjust. Dia punya stack support dekat sini. Dan material dia pun didatangkan macam ala-ala Alcantara. Bahagian tengah ni, bahagian tepi peha dengan bahagian sisi sini leather. Dan diselangkan dengan benang dan trim berwarna merah sedikit. Agak cantik, nampak sporty. So, daripada segi keseluruhan interior dalaman ni, bagi saya agak premium, sangat premium. Banyak soft touch yang kita boleh jumpa berserta dengan roof berwarna hitam. Memang sangat-sangat proper presentation dia, sangat-sangat cantik. Dan daripada segi seat belakang pula, bagi saya agak luas. Agak luas untuk kategori sebuah sports car yang sangat-sangat powerful. Dan boot space dia pun bagi saya agak luas juga. So, agak practical. Daripada segi practicality kereta ni, bagi saya complete. Complete. Memang tak ada apa dah yang kita perlu untuk sebuah kereta. Tak ada kat dalam sebuah sports car yang betul-betul boleh katakan bukan saja pure tapi hardcore. Hardcore sports car. So, sebut pasal hardcore, tanpa membuang masa, jom kita test drive kereta ni. Let's go. So, ini adalah Mercedes A45S AMG, yang mana kereta ni didatangkan dengan enjin 2.0 liter turbo saja, 4 silinder saja, dan dengan enjin sekecil 2.0 liter turbocharged 4 silinder tersebut, dia boleh produce hingga 421 horsepower dan 500 Newton meters of torque. Wow, korang dengar tak bunyi tu? Yang mana kereta ni didatangkan dengan 4MATIC. Ya, 4MATIC adalah one of the best all-wheel drive system yang ada dekat market sekarang ni, iaitu daripada Mercedes. 4MATIC. Kalau BMW dia orang panggil X-Drive, kalau Audi dia orang panggil Quattro, kalau Volkswagen dia orang panggil 4Motion. Dan yang ini adalah 4MATIC, membuatkan dia punya handling dia bagi saya lebih precise. Ya. Oh, 0-100 kereta ni boleh pecut sepantas bawah 4 saat. Dikatakan bawah 4 saat, dan top speed kereta ni boleh pergi selaju 270 km/jam dengan 421 horsepower tersebut. Dahsyat. Dan daripada segi dia punya handling, drop gear, wow, sangat-sangat stiff. Wow, sangat-sangat precise. Dia punya handling memang sangat-sangat tepat. Sangat-sangat agile. Kereta ni memang sangat-sangat stiff. Tapi bila sebut pasal stiffness, ya, kekurangan kereta ni adalah daripada segi dia punya comfort. Bagi saya, dia punya comfort level, ya, kereta ni memang dah bukan untuk comfort. Dia punya keras tu, korang dah rasa macam korang nak pergi mana pun, memang dia akan pergi. Dia akan tuju. Corner tajam mana pun, dia akan ambil.
Untuk perbandingan, kalau korang pernah drive, maybe owner-owner FD2R, Civic Type R tu kan, ya, dia punya stiff, dia punya keras tu almost saya boleh katakan macam FD2R punya keras. Sangat-sangat dahsyat. So, apakah kategori ataupun rival kereta ni? Daripada segi kategori kereta ni, untuk A-Class ni hanya boleh dikategorikan seolah-olah macam B-segment. B-segment kalau kita bandingkan B-segment, Honda City, Vios kan? Tapi ini terkategori dalam B-segment untuk premium brand. Sebab tu dia boleh dibandingkan dengan, dia boleh compete dengan Volkswagen Golf R. Not for A45, maybe A35 boleh compete dengan Golf R. Ataupun secara generalnya A-Class dengan Volkswagen Golf kan. Dan antara konsep yang sama juga dengan Mercedes A-Class ni adalah boleh diambil BMW 1 Series untuk hatchback ataupun 2 Series untuk versi sedan ataupun coupe. Dan boleh juga dibandingkan dengan Honda Civic Type R, FK8 tu kan. Ataupun Ford Focus, ataupun Renault Megane Trophy, Trophy RS. Dan antara kompetitor terdekat untuk Mercedes A45S ni adalah BMW M2 kan. Cuma M2 untuk versi 2 series sekarang belum keluar. At least untuk Malaysia memang belum keluar lagi. Sebab actually tak banyak sebenarnya kereta yang kita boleh bandingkan side by side dengan A45S ni. Sebab in term of dia punya power tu, dia dah melebihi daripada semua kompetitor-kompetitor yang sepatutnya kita boleh bandingkan. Dan kalau kita bandingkan dengan Japanese sports car lain, power dia dengan weight ratio, dengan berat dia kan, sebenarnya dia boleh compete, dia boleh makan senang-senang 370Z ataupun 400Z. Kalau GT86 tu memang please tak boleh. Memang tak boleh, jauh sangat dia punya beza tu, langit dengan bumi dia punya power. Dan ambil satu contoh lagi adalah Mustang. Mustang tu nama je besar, bentuk je nampak garang. Tapi kalau letakkan A45S ni bila-bila masa straight line ataupun corner ataupun acceleration, kereta ni akan makan hidup-hidup Ford Mustang. Tak kira 2.3 EcoBoost ataupun 5.0 GT. Ha. So bagi saya, kalau ada satu sports car yang betul-betul nampak sleeper, tak nampak bentuk dia begitu sporty tapi ada nampak premium dia dan nampak cantik juga, dan daripada segi power memang tak ada kompromi, daripada segi practicality pengguna takkan loss, tak macam kebanyakan sports car yang mengorbankan daripada segi dia punya boot space dan daripada segi dia punya seat belakang, kereta ni boleh naik sampai 5 orang, tak ada lain. Salah satu antara yang terbaik untuk pilihan korang boleh pilih adalah Mercedes AMG A45S. InsyaAllah saya akan cover banyak lagi video-video tentang sports car, continental, Japanese dan banyak lagi model-model yang menarik saya akan cover dalam channel ni. Dan sekiranya ada sesuatu yang mungkin korang boleh ambil daripada video ni sebagai ilmu, saya Nas Abdullah, saya hargai sangat-sangat kalau korang dapat considerkan untuk smash button subscribe dekat bawah video ni. So, end kata daripada saya, Nas Abdullah, salam strategi. Fight! Conquer!